Oh, yang paling cepat. Okey. Okey. Perkataan seterusnya, al-halawiyat. Al-halawiyat. Kita tengok siapa yang pantas. Okey. Okey, tahniah. Siapa ni? Muhammad Syahar siapa? Manisan. Okey, Mumtaz. Alfu Mubarak, tahniah. Manisan. Okey. Seorang je jawab. Muhammad Al-Halawiyat. Okey. Seterusnya perkataan yadhaku. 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 Okey. Mumtaz, tahniah Afrina. Betul. Al-ijabah sahihah. Tahniah Abdul Fahmi. Al-ijabah sahihah. Jawapan tepat. Okey, seterusnya perkataan yahtafilu. Yahtafilu. Meraihkan. Tahniah Farisha. Alfu Mubarak. Mumtaz. Okey, tahniah Abdul Fahmi. Okey, tahniah Ahmad Syahar. Faika, okey, tahniah. Alfu Mabruk. Mumtaz semua. Okey, sekarang ni uzkur muradif. Ha, sebut perkataan sererti dia dalam bahasa Arab. Awak tulis dalam Rumi ni pun tak apa. Ha, awak tulis Rumi contohnya. Kalau siapa yang tak ada keyboard Arab tulis macam saya tulis ni pun tak apa. Masrurun. Ha, contoh macam tu. Ha, boleh eh? Okey, saya bagi perkataan. Al-Abu. Apa perkataan sepertinya dalam bahasa Arab? Al-Abu. Ha, nak tengok siapa siapa dapat Al-Abu dalam bahasa Arab hari hari Rabu ni saya belanja kat kantin. Al-Abu. Ha, apa perkataan serti dia? Muradif fi lughatil arabiyyah. Perkataan seperti dalam bahasa Arab, Al-Abi. Al-Abi itu samalah dengan Al-Ab, Afifah. Tapi tak apa, bagus. Percubaan yang bagus. Mula dengan huruf waw. Saya bagi clue, dia mula dengan huruf. Huruf waw. Okey. Mungkin ada yang selalu dengar perkataan Al-Ab sahaja kan? Okey. Jadi jawapannya, saya tag kat situ. Ha? Al-Walidu. Ha, bukan Al-Walad. Ya? Al-Walidu. Ha, Faika. Bagus. Faika, tahniah. Awak dah jawab tu. Tahniah. Tahniah Faika. Okey. Seterusnya perkataan. Ha, nanti hari Rabu kalian hadiah kat sekolah. Eh? Okey. Seterusnya perkataan farihun. Ma muradif al-kalimat? Farihun. Kita tengok siapa yang cepat. Farihun. Apa perkataan sertinya dalam bahasa Arab? Masrurun. Tahniah Afifah. Okey, tahniah Farisha. Siapa yang tak pernah jawab ni? Muammar. Muammar senyap ni. Alif Syazwan. Masrurun. Ha, Muammar baru tak. Okey. Ha, kalau perkataan sererti untuk al-ummu, ibu. Ha, yang ni senang ni. Al-ummu. Kita nak tengok siapa pandai guna perkataan. Al-ummu, ibu. Ma muradif al-kalimat. Apa perkataan sererti dengannya?
Siapa yang pandai tadi dia tahu dah. Okey, tahniah Afrina, tapi hampir betul, hampir. Ada huruf yang tertinggal. Okey, tahniah dia betul tepat sekali. Al-walidatu. Okey, bagus dia. Alfu mabruk, mumtaz. Okey. Okey. Baik. Saya pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada Al-Qawali pula eh. Kita pergi kepada Al-Qawali. Ha, semua ingat lagi Qawali tu apa? Ha, dia yang kita main tambah-tambah tu. Isim, tambah isim. Kau boleh ubah ni. Okey. Ha, saya bagi satu contoh ni. Isim, tambah isim. Okey eh. Ha, arahannya apa? Uktub fi jumlatin. Tulis dalam satu ayat. Awak cari perkataan yang ada tadi, perkataan yang isim, buat ayat, tambah dengan isim. Contohnya apa? Contoh yang dalam buku teks tadi. Al-asiru al-baridu. Jus yang sejuk. Okey. Saya bagi masa seminit. Semua fikir satu-satu. Boleh? Nanti buka mikrofon, kita ni dengar. Seorang seminit tu eh. Ha, cari perkataan dalam buku teks tu, isim campur dengan isim. Ha, tak payah tulis di ruang chatting. Nanti saya nak dengar awak sebut seorang-seorang. Okey, semua dah ready? Ni paling senang ni. Okey, Afifah Riana boleh buka mikrofon. Okey, sebut satu contoh. Ya. Isim tu awak boleh pilih nama orang tu ataupun benda ataupun sifat. Benda tu boleh gabung dengan sifat, orang boleh gabung dengan sifat. Yang penting dia isim dengan isim. Oh, Afifah belum lagi. Lamanya fikir. Okey, Mat Syaha. Okey, Man Hadi, buka mikrofon. Okey, awak sebut. Okey, Man Hadi. Al-Qa'qatu Lazizun. Al-Ka'katu tu muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Awak sebut lazizun kan? Macam mana nak ubah tu? Al-Ka'katu lazizatun. Bagus. Ahsanta. Okay. Tahniah Man Hadi. Al-Ka'katu lazizatun. Okay. Mabruk. Okay. Farisha. Bagi satu contoh. Isim. Ni qawali isim campur dengan isim. Okey, boleh buka mikrofon. Al-qahwatu sahinatu. Okey, mumtaz. Tepat sekali. Al-qahwatu sahinatun. Kopi tu panas. Okey, Abdullah Fahmi. Qori kita. Okey, Abdullah Fahmi satu contoh. Ada tak Abdullah Fahmi? Okey, tak dapat lagi. Okey, Afifah dulu. Afifah Adriana, okey. Buka mikrofon, boleh sebut contoh. Fadiyun. Sekali lagi. Maratan ukhra. Al-Abu Farihun. Ahsanti. Al-Abu Farihun. Bapa gembira. Boleh, boleh terima. Okey, tahniah. Okey, seterusnya. Ni siapa ni? Muhammad Ali siapa? Muhammad Ali ni. Abdullah Fahmi dah ada contoh. Okey, kita dengar Muammar. Muammar. Tafadhal ya Muammar. Uzkur al-isim wal-isim.
Nah, Muammar, ada tak? Awak boleh guna isim yang sama tapi ubah sifat dia yang lain belakang. Tapi kena betul lah. Oh, mikrofon rosak. Okey, okey, tak apa, tak apa. Okey, Faikah dia, Faikah. Faikah boleh Ada. buat contoh. Jap. Al-Halibun Baridun. Al-Halibu Baridun. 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 Jangan salah sebut tau. Baridun Okay. maksud dia lain. Baridun maksud dia lain. Baridun tu pejabat pos tu. Pos, pos. Kalau al-baridu, sejuk. Jadi betul contoh awak tu. Okey, tahniah. Okey, Asanta, Asanti. Okey, seterusnya. Kita ambil isim tambah fi'il pula. Okey, fikir seminit. 30 saat cukup ke? Ya. Yeah. Uzkur fil jumlati isim wa fi'il. Al-ismu wal fi'lu. Contohnya Ustaz bagi al-abu yashrabu. Ini contoh ayat paling simple. Ayat paling mudah. Okey. Kali ni saya nak tengok awak tulis dekat ruang chat pula. Siapa yang boleh tulis di ruang chat boleh terus tulis terus. Nanti mungkin saya boleh betulkan. Siapa yang ada keyboard bahasa Arab, keyboard Jawi, boleh tulis di ruang chat. Kalau dah ada, dah ada contoh. Okey, boleh mula. Siapa yang dah siap, dah ni boleh terus tulis. Farisha tulis apa Farisha tu? Al-Ab ke? Oh salah, okey okey baik. Okey, semua dah ada contoh dah? Okey, siapa yang ada keyboard Arab tadi boleh type dekat tu ruangan chatting. Okey, saya sedang menanti jawapan awak. Isim tambah dengan fi'il. Jadikan satu ayat. Al-jaddu yajlisu. Datuk sedang duduk. Okey, Ahsanti Afifah. Okey, al-ijabah sahihah. Jawapan awak betul. Okey. Siapa yang tak ada keyboard Arab boleh buka mikrofon. Okey. Dia Danish. Al-akhu yaktubu. Okey. Ahsanta. Okey. Mumtaz. Dia. Bagus. Siapa yang tak ada keyboard Arab boleh buka mikrofon sebut. Okey. Abdullah Fahmi. Al-akhu yadhaku. Abang ataupun adik sedang ketawa. Okey, tahniah, alfu mabruk, Mumtaz. Okey, Fahmi. Siapa tadi yang mic rosak? Yang keyboard Arab tak ada boleh ni. Farisha ada contoh dah? Okey, siapa lagi? Faika. Okey, Afrina, al-akhu yughanni. Okey, al-akhu yughanni. Okey. Abang ataupun kita kata adik, saudara sedang menyanyi. Okey, tahniah Afrina. Okey, Mumtaz. Okey, Faika ada contoh kan? Boleh sebut. Al-abu yabtasimu. Al-abu yabtasimu. Maksudnya apa?
Bapa sedang tersenyum ke apa? Tak ingat dah. Bapa sedang tersenyum. Okey, tahniah betul. Asanti. Okey. Muhammad Ali. Siapa ni Muhammad Ali? Ada contoh? Okey, jadi daripada Al-Qawali yang kita buat pada hari ini, insyaAllah saya yakin awak semua pandai buat ayat lah. Cuma kita kena tahu kena pandai tukar. Kena pandai tukar kalau depan isim tu muzakkar, yang belakang dia pun kena jadi muzakkar. Kalau depan dia mu'annas, belakang pun kena jadi mu'annas. Depan lelaki, belakang pun jadi lelaki. Kalau huruf depan perempuan, huruf belakang pun perempuan. Boleh eh? Okay, kita pergi ke next step. Okay. Kita pergi kepada ujian penilaian. Okay, ikhtibar. Okay, siapa yang ada handphone tu boleh scan ataupun type URL. Okay, type URL tu eh. Saya copy paste dekat ruangan chatting bagi yang tak dapat tekan. Okey, dah masuk, awak tulis nama. Okey. Semua boleh masuk tak? Tulis nama masing-masing. Okey. Lepas tu terus masuk. Sekejap, saya present sekali lagi. Okey, siapa yang nak scan, scan dulu. Okay. Ataupun guna URL ni. Dah tulis nama, lepas tu awak terus start. Kita nak buat sama-sama latihan ni. Semua dapat masuk ke? Tengok pada ruangan chatting saya ada bagi link untuk masuk. Awak tulis nama, lepas tu tekan start game tu. Ada kod game eh? Kod dia 251514. Sekejap saya tulis eh. 251514. Saya rasa macam boleh masuk terus je.
Okey, cantik. Muhammad dah ada, Khairin dah ada, Faika dah ada, Alif ada, Nurul Izzah ada. Sekejap, saya share. Siapa lagi yang belum masuk? Fadwa Fahmi ada, Farisha ada. Okey. 3, 6, 9, 10. Okey, eh? Saya tekan start, semua boleh mula. Kita tengok siapa yang lebih pantas. Okey, sedia? Ha, okey, boleh mula. Afrina masih mendahului. Okay, Nurul Izzah dah potong namanya. Oh, dia Danish. Dah naik ke ranking pertama. Okay, teruskan menjawab. Nurul Izzah dah potong namanya. Okay, Nurul Izzah sedang mendahului. Dah separuh perjalanan. Dia Denis dah turun ke bawah nampaknya. Farisha, ada masalah ke Farisha? Oh, Farisha masuk dua akaun eh? Okey, Afifah Adriana di tempat pertama. Okey, nampaknya Abdullah Fahmi pun dah naik ke atas. Tahniah. Okey, Gaman, Alif, Alif Syazwan, Pak Ika. Potong lagi. Dia potong kawan-kawan. Ha? Betul. Kita boleh menikah. Afifah dah habis eh? Afifah dia nak. Faika belum habis lagi nampaknya, banyak lagi soalan tu. Faika, Ali Syazwan, Farisha. Okay, Afifah dah habis, Afrina pun dah habis. Dia dah habis. Dia ada satu lagi.
Okay, semua dah habis ke? Kalau dah habis, boleh tulis di ruang chat tu. Di ruang chatting. Okay, Muhammad dah habis. Okay. Ada lagi yang masih menjawab? Pak Ika dah sudah, Pak Ika? Okay, Pak Ika pun rasa dah sudah. Pak Ika, Afifah betul 19. Okay, kita tengok ranking top 5 kita. Okay, Tania. Mumtaz. Okay, Alkom Mubarak. Tempat pertama Afifah Adriana, kedua Muammar Muammar Zikri, ketiga Abdullah Fahmi, okay, keempat Farisha, kelima Afrina. Ha, ini ranking top 5 kita pada pada hari ini. Okay. Nanti hadiah boleh claim dengan mak masing-masing kat rumah. Eh. Okay, baik. Ha, okay, tahniah bagi yang dapat top 5 kita pada pagi ini. Okay. Okay, tanya Afrina dah habis, Farisha pun dah habis. Okay, untuk akhirnya sebelum kita menamatkan kelas kita pada hari ini, sebelum kita tamatkan kelas kita pada hari ini, saya bagi okay, saya bagi ni qaimatu al-hudur, borang borang kehadiran ya. Okey, awak boleh scan ataupun type URL yang saya bagi tu. Okey. Ini borang kehadiran. Nanti saya akan tulis di, saya akan copy di ruangan chat tu. Awak boleh nilai lah macam mana kelas kita pada pagi ni. Okay, link kehadiran. Tapi jangan post dalam grup kelas pula eh. Siapa yang hadir je. Siapa yang hadir pada pagi ni, dikira awak hadir. Okay, boleh isi orang kehadiran. Boleh scan ataupun awak type URL tu. Boleh nama benar, tarikh hari ini, kelas, lepas tu ulasan. Apa komen awak untuk penambahbaikan lah. Mungkin awak kita tak dengar suara ke ataupun sebagainya lah. Okay, Dia Dennis dah hantar, tanya. Afifah Adriana pun dah hantar. Okay, Farisha pun dah hantar, Ali Syazan dah hantar borang kehadiran, Afrina pun dah hantar, 5 orang lah. 6. Okay, Faika, Syukron, Khairin dah hantar. Okay, Muhammad pun hantar. Okay, Abdullah Fahmi dah hantar. Seorang lagi, saya ada 10, ni ada 15. Ada 12 orang. Okey, baik. Saya rasa setakat dulu
kelas kita pada hari ini. Jazakumullah ala husni istima'ikum. Terima kasih atas keprihatinan awak semua pada pagi ini di masuk kelas saya, walaupun tak ramai, 10 orang ke 12 orang ni. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan mulakan kelas secara bersemuka lah. Jadi awak akan datang seperti biasa pada sesi pagi ya. Tapi mungkin ada perubahan untuk guru bahasa Arab lah. Jadi awak bersedia lah untuk sebarang perubahan. Okay, jadi insyaAllah kita tangguh dulu dengan sama-sama kita baca tasbih kafarah dan surah Al-Nas. Okay, jadi kita tamatkan dulu kelas kita pada hari ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih kepada semua yang menyertai. Okay, Waalaikumsalam Afifah. Waalaikumsalam. Okay, terima kasih kepada yang hadir. Jadi awak boleh live. Kita nak.